下午好，下午好，老师下午好，下午好，老师下午好 ，OK， 好，老师下午好，对，怎么一个，阿丽西亚 ，OK 吗？难得的算 OK 吧？阿丽西亚，能够听到吗？听到。阿丽西亚，说老师下午好。老师下午好。OK， Michelle。老师下午好。对，好。那个 Franklin， 哎 ，sorry， next one。老师。老师下午好。对，好好，老师下午好。那么这个 ，Samantha。老师下午好。对，老师下午好。老哥讲。好，阿丽丽，今天我们学习这个好不好？学习这个，来一起来念啊、哦！等一下，在呀，在印尼，在印尼，一年，有几个季节，两个雨季和干季，雨季。长，下雨，干季，不下雨，哎，再来一遍呀，再来一遍，再来一遍，再来，从头，在印尼，一年，有几个季节呢？对，几个季节呢？对，怎么样吧？两个。雨季，干季，雨季，长，下雨，干季，不下雨。好，老师大家，什么是印尼？印尼多少年吧？印度尼西亚。对，印尼呀、啊，印尼，给它连着尼西亚，在印尼。那么在是什么意思？这个在？第一，印度尼西亚。这个在是什么意思？第一。啊？Di ya, jadi di Indonesia maksudnya ya, di ini, selama ini di ini. Lalu sekarang tanya lagi, ini artinya apa ini? Bentar ya. Oh, ini apa maksudnya? Inian itu apa maksudnya? Satu tahun. 对，很好。那么这个油是什么意思？这个油。阿特。几个是什么意思？berapa。对。berapa。对，都berapa呀。很好。那么什么是这个？等一下。我是问你一下。这个是什么？这个是什么意思？musim。对，大家念吧，季节，对不对？
季节呢？一年有几个季节？是什么意思？阿丁亚吧，在印尼一年有几个季节呢？是什么意思？di Indonesia ada berapa musim？ 对，一年是什么？在什么？Lengkap ya？ Indonesia， 在印尼，satu tahun dalam satu tahun。di Indonesia ada berapa musim dalam satu tahun？ Nggak usah pakai dalam coba。Michelle lagi， 在印尼 yang lengkap ya？Di Indonesia ada berapa musim dari dalam setahun? Inian ya. Atau ada berapa musim dari Inian maksudnya apa? Terjemahin dulu iniannya. Tahun. Ya. Inian itu satu tahun. Yo. Ada, teh. Tiga cijian, nah, tahu ya artinya ya. Samantha, coba terjemahin. Itu什么意思？在印尼一年有几个季节呢？是什么意思？萨曼达，在印尼，印尼是什么意思？萨曼达，萨曼达知不知道印尼是什么？阿丁亚吧，印尼。对，印度尼西亚，听到呀？印度尼西亚呀，在印尼。Jadi ini itu Indonesia ya. Di Indonesia satu tahun ada berapa musim? Yang lama? Ya. Saya ini ada tiga cijie. Nanti ya. Yang lama? Nah, di sini so, ada tiga ne? Coba, ni kan di sini. Dia so, apa? Dua. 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 然后雨季，雨季，雨季和干季，和干季，干季，对，雨季和干季啊，你要的多么新鲜呀！雨季和干季，懂了吗？懂不懂？懂了。对呀，懂了。雨季和干季呀，好，老师大家，雨季是什么意思？雨季。Musim hujan. Nah, ganji nih? Musim kemarau. Ganji itu musim kemarau ya. Oh, nama yuji. Chang xia yu. Chang itu apa maksud chang? Sering hujan. Hujan. Ah, chang itu artinya sering ya. Samantha tahu ya? Chang itu artinya sering ya. Tahu lah mah, chang itu sering ya, artinya ya. Xia yu, tahu mah? Xia yu itu apa maksud? Hujan. Hujan. Nah, ni sekarang di luar hujan mah? Ni sekarang di luar hujan tak hujan ya? Tak hujan. Tak hujan. Di luar sekarang tak hujan, betul tak? Baik. Sekarang apa yang disebut ganji? Musim kemarau. Kemarau. Musim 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 kemarau. Ke季节呢？两个雨季，和干季，雨季，常下雨，常下雨，干季。干季，不下雨，不下雨。怎么样？来记啊，我去把菜念啊，要讲你的饭呀。怎么样？第三呢？念在心里。在印尼，一二三，在印尼，一年。
们有几个季节呢？两个季节和干季。雨季长下雨，下雨干季暑下雨。我们的太阳，要让老师今天要 share-nya 老师读读呀，读读，老师把给你呀，什么比赛把这的给你呀？在。太阳，一年有几个季节呢？在一年，一年有几个季节呢？两个，雨季和干季。雨季长下雨，干季不下雨。再来一遍，再来一遍，一二三，在一年有几个季节呢？两个雨季和干季长下雨。干季不下雨。雨季长下雨。干季不下雨。来，老师快点。在一年有几个季节呢？两个。雨季和干季。雨季长下雨。干季不下雨。干季不下雨。在一年有几个季节呢？干季不下雨。干季不下雨。你一个人。在一年有几个季节呢？两个，雨季和干季。雨季常下雨，干季不下雨。好，现在Michelle。可以呀，Michelle，你现在开始了。一年有几个季节呢？两个。雨季和干季，雨季和干季，干季，雨季长下雨，干季不下雨。干季不下雨。不下雨。五，再来一个。五。不
下雨。再来一遍，再来一遍，再来一遍。干季。干季不下雨。啊，让你在印尼明白。在印尼，一年有几？Yang keras Michelle suaranya enggak kedengeran. Dai ini, inian yo ji ge ji jie ne. Liang ge yu ji he gan ji. Yu ji chang xia yi. Hey, 干什么？明显。不下雨。干季，这是你干季。干季不下雨。OK， 好，现在是 Maxwell。在印尼。一年，好了，一年，一年，来，你在这边的吧，在印尼，在印尼，一年有几个季节？两个，季和干季，雨季常下雨。不下雨。哎哈，阿丽西亚，在印尼，一年有几个季节？两个，两个雨季和两个雨季和干季。雨季常下雨，干季不下雨。好，现在 Queen。在印尼，一年有几个季节呢？两个，雨季和干季。雨季常下雨，干季。不下雨。好，三班的。雨 ，no rain， 好帅。三班的。在印尼，一年有几？一年，不能给。在印尼，一年。在印尼，一年有几个季节？两个。雨季和干季，雨季干长，雨季长，雨季长下雨，干季有下雨。好，我给你再来一遍啊！在印尼，一年一二三。我给你三分钟。在印尼，一年有几个季节？一年，咋了？一年在印尼，一年。我让你看，在印尼，一年，一二三。印尼，一年有几个季节呢？两个雨季和干季，雨季常下雨。干季不下雨。对，很好。好，老师问一下，什么是印尼？印尼尼西亚。对，印尼尼西亚呀，印尼啊。好，老师问一下，一年是什么？十度刀。对。好，老师问一下，什么是几个？啊的。berapa。berapa？对。季节呢？季节是什么意思？musim， 对，好。啊，什么是雨季？musim hujan， musim hujan。干季呢？musim kemarau， musim kemarau。很好。啊，什么是长呢？长是什么意思？ sering， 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 对。好，
那什么是下雨？不下雨，都是不下雨。不下雨呢？Tidak hujan. Tidak hujan. Eh, Samantha sudah mah? Samantha ada yang enggak ngerti enggak Samantha? Coba aku tunggu. Enggak. Samantha tunggu dong. Tolong. Tolong lah, ha. Samantha tolong lah. Nanti ya. Ada orang itu buat apa? Itu saya. Kenapa harus belajar apa yang sama dong sih ya? OK 啊，好，咱一起来念好不好？全部一起来念啊！一二三，在一年，在一年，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 干下雨，下再来再一年，一年有几个季节呢？两个，三个，四季和八季。季谷下，季夏夏，季干季季夏，干季不下雨，很好，哎，不错，来，现在写字吧，拿出来你们的书本，喊你水平的那个 handwriting 呀，写字吧。lapar。Happy birthday, Mama. Okay.Happy birthday, happy birthday, happy birthday, weirdo. Okay. Itu apa? Pinjam apa? Birthday. Ah.老师想看一下三班的你写什么字啊？嗯？六。写什么？再看一下。写什么？六。OK， 一二三四五六，对，很好，写吧。那个麦叔，你写什么？茄，对，茄，很好，开始写吧。那个米歇尔，你写什么？我要睡。什么东西？看不清楚。睡。睡，乌木里啊，睡呀呀， yeah, yeah, 睡，很好，写吧。那谁那个 Franklin 你写什么？这个认识的识啊，知识，哎，很好。Alicia 你写什么？在哪手机？你放到上吧。有。在哪里？写什么字啊？有。有，对，有，对，很好，耶。有，很好。我们的小鸡。老师，我好了。真的吗？老师，我好了。你写好了吗？等一下，看一下在哪里。看一下，写好了，哪一个字啊？老师，没关系。
妈妈，我好了，马上。Oke, okay. Ini si pengen enak. Oh, ini mau lihat mami. Mana dua mas tu? Kasih nomor yang benar, mau? Guys, please. Bisa, bisa masuk. Ya, semua masuk. Ya, dia coba saya lagi. Tidak nggak kelihatan loh, Lasu. Nggak kelihatan apa? Tulisannya nggak kelihatan. Nggak, nggak apa-apa. Senang, Iban! Where is Franklin? Oh! Ini masih... Udah tulis sampai mana? Siapa sama sih ah? Kok gelap ya misal ruanganmu misal? Siapa sama? Gak jelas ini. Ruangan kamu gelap misal? Enggak, lover kelihatan tuh. Ya ya ya. Halo. Lalu aku kerjain halaman ketiga lah. Ya, ya. Selesai. Misiala masuk ya, Misiala. Tiga. Misiala. Masih ini betul. Ya, mana? Ya, ya. One. Ya, betul. Betul. Masih selesai. Mana? Saya selesai. Tuh, hao-hao. Lagi-lagi, tulis lagi ya. Mesu ya. Tes ya, itu ya. Gaby mana Gaby, Michelle? Gaby baru masuk ya. Gaby di mana misalnya? Gaby. Purple apple. Kelihatan masuk. Apa apa? Dah ya. Apa? Ini tinggal sisa terakhir ya? Enggak, udah selesai. Udah selesai, habis. Buka, buka! Ya, bisa. Nah,
betul gitu. Ya, Michel, betul, Michel. Nah, Alicia kurang jelas, Alicia. Halo. Franklin, ente nali. Ya, bagus. Kawan. Franklin, Maxwell, ni写在哪里呀、啊、？Maxwell， 四呀，写一二三四四，对，写字吧。Samantha， 你写在哪里？写到哪里了 ，Samantha？ 嗯。老师，我好了。写什么？看不清楚哎。八。三吗？哦，那个方，对，写方，对，很好，写方，很好。老师，我好了。写金，对，很好。都要上菜，米歇尔吗？我。哦，那个谁，哦谁，金是那个。关。那个米歇尔是不是？米歇尔隔壁在哪里？米歇尔。少爷就在。米歇尔隔壁在哪里？老师我好了。写好了吗？好写后面吧。那个米歇尔，你写好了吗？好了。再来一张。还读哪个呀？啊，你嘛懂老师。我发个微信。我讲八读老师。讲八点。啊，第几个？第几个？ Bagus。那个隔壁哦，对对对，还是金呀，金是的，哎，金，对对，很好 ，bagus bagus， 金呀 bagus， 对，很好。嘛呢？呀呀，嗯嗯。Franklin， 哎，那个 Maxwell， 你在哪里呀？嗯？你要写字啊？哦，对，很好。那现在你写什么字啊？天。
那你写你写什么字？家。你写。家。对对，很好。家，对，很好。哎，什么？你去哪里呀、啊？米歇尔，隔壁的吗？那米歇尔？米歇尔，米歇尔，隔壁的吗？那？米歇尔，隔壁的吗？那？在地下吗？我来一个。disuruh kayak gini. Emang, lo sih wo hao le. Oh, ni sih hao le ma. Ya, bagus. Hong hao. Tui, hong hao. Hayo hong mian zha ma? Masih ada yang belakang da? Ada. Mm-hmm.Alicia, 你写到哪里了？在桌子上面吗 ，Alicia？ 山。哦，山，对，山，这个山，对，很好，写到山了。这个，上班的。你写在哪？写到哪里了？朋友的友，很好。再看一遍，朋友的友，很好。你今天写好了吗？这填写好了是不是 ？OK， 很好。好吧，写好了，我们就准备要下课喽。啊。下课以前我们再念一遍好不好 ？Sebelum selesai kita baca satu kali lagi ya。Terus 我们散会好不好？你啊， baca satu kali lagi ya， 好不好？好。Okay, ya, yuk kita baca satu kali lagi yuk. Sama-sama ya. Sudah selesai. Ya, tulisnya sudah. Tulisnya berhenti dulu ya. Kita baca ini lagi ya. Apa-apa? Michelle ikut ya, Michelle. Ya. Tadi kan kamu nggak ada di depan ya, Michelle. Ya, sampai ya.Oke, layar monitor jalan di sana ya. Oke, sampai ya, isi lainnya ya, baca sama-sama ya. Sudah siap? Saya ini. Saya ini.雨季和干季，雨季和干季，雨季常下雨，雨季常下雨，干季不下雨，干季不下雨。再一遍，在印尼，在印尼，一年有几个季节呢？两个，雨季和干季。雨季常下雨。雨季常下雨。干季不下雨。干季不下雨。对，干季不下雨。扎黑，在印尼一年有几个季节呢？在印尼一年有几个季节呢？两个雨季和干季。
个干净，对，好，很好，好，今天我们就上课到这里，好，各位同学，下午好。要跟老师说什么？下午好。下午好。老师下午好。老师下午好。咱们慢呀，一二三，老师下午好。好，再见。好，再见。再见。再见。再见，再见，老师再见，再见。